Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Selamat pagi dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua uh, follower page Ustaz Alumni, khususnya kepada pelajar dan siswa-siswi secara keseluruhan Universiti Mekah Sabah sama ada tahun 1, 2, dan 3. Okay. Pertama sekali saya ucapkan jutaan terima kasih kepada Pusat Alumni kerana menjemput saya untuk bersama-sama anda, khususnya mereka yang berada di atas talian lah ketika ini, untuk membolehkan saya berkongsi pengalaman dan juga sebarang apa bilang orang mungkin sedikit tips dan nasihat dan sebagainya, khususnya kepada siswa dan siswi Universiti Sabah dan mereka yang mengikuti kita punya program pada pagi ini. Tapi sebelum itu saya mohon kerjasama semua untuk apa ini share dulu dengan kawan-kawan. Tak perlu risau, pagi ini kita hanya apa bilang orang sharing secara santai. Okey. Sambil kita menunggu rakan-rakan yang lain masuk. Okey, kita share dulu sebelum kita mulakan. Bagi saya dalam 2-3 minit sebelum kita mulakan, 45 minit tentu sebelum kita mulakan sesi perkongsian santailah daripada saya sendiri pada pagi ini. Sambil itu, mana-mana yang sudah masuk di dalam kalian ni atau kita punya sesi pagi ni, sediakan juga untuk like page Pusat Alumni dan juga Pusat Kerjaya dan Pembangunan Kesawanan Pelajar. Okey. Bantu-bantu share dulu lah. Saya juga mengharapkan semua audiens kita pagi ini berada dalam keadaan sihat walafiat dan terhindar daripada bilang orang penyakit-penyakit ataupun khususnya yang sedang melanda negara kita lah berkaitan dengan COVID ni. So harap semua stay safe dan dapat menjaga kesihatan masing-masing. Sebelum itu, kalau ada yang sedang menonton ni, boleh komen-komen sedikit sama ada saya punya voice keluar atau tidak atau macam mana. So mungkin kamu boleh komen di sana. Adakah suara saya didengari? Mohon komen dulu. Adakah anda mendengar suara saya dengan jelas? Lalu? Ya, tuan.
Oke, siap. Oke, nanti saya edit. Nah, oke. Ini edit ya, tapi saya ada mungkin lewat skip lakukan boleh seperti tengah online kan? Boleh kan? Oke. Iya, hari ini. Iya, betul betul Puan. Oke. Oke, semangat nih. Sama, oke Puan. Assalamualaikum. Dadah. Oke, rakan-rakan semua yang masih bersama saya, oke, pada pagi ini, apa yang penting ialah rakaman inilah, maknanya bila live ini uh, kita bukan mengharapkanlah view yang banyak, tetapi also yang kita perlukan adalah benda ini direkod dan akan berada di dalam pusat alumni punya page, dan insyaAllah dia akan boleh dikongsikan dengan rakan-rakan yang lain yang mungkin akan berkelapangan lah, berkelapangan dan boleh menonton semula lah. Dan saya yakin rakan-rakan yang lain boleh share dengan rakan-rakan yang lain juga lah, kalau bilang orang ada kesempatan dan sebagainya, dan juga mungkin secara offline. Okey, tanpa membuang masa, saya mulakan sesi santai lah, saya anggap sebagai sesi santai, perkongsian pengalaman dan juga sedikit tips dan nasihat, serta mungkin menjadi suntikan motivasi kepada siswa-siswi MS dan juga ataupun pelajar MS, dan juga kepada semua yang hadir dengan saya, hadir dan pergi dengan saya pada pagi ini bersama-sama saya lah. Okey, tapi sebelum itu boleh bagi saya 1 minit lagi, saya perlu respon di komen. Adakah anda mendengar suara saya dengan jelas? Bolehkah tidak? Bolehkah tidak? Bantu saya dulu untuk komen di bahagian komen tu, sebab saya perlu feedback sama ada suara saya jelas kedengaran atau tidak. Boleh? Boleh komen dulu di komen tu, adakah suara saya jelas kedengaran ataupun macam mana? Boleh kan? Saya minta tolong dulu dengan semua. Komen dulu. Saya tak nampak komen Ben. Oh, dengar tapi pecah. Jelas kah? Senang cakap apa? Sekarang okey kah? Okey, tanpa membuang masa, izinkan saya mulakan sesi santai ini. Okey, perkongsian pada pagi ini khususnya berkaitan dengan program yang dianjurkan oleh pusat alumni, iaitu jejak alumni lah. Jejak alumni, saudara sediakan slot untuk alumni UMS yang mereka dapat jejak untuk memberi kerjasama lah untuk sama-sama berkongsi pengalaman, khususnya semasa belajar dan juga semasa belajar di dalam kampus dahulu, dan juga mungkin apa-apa aktiviti terkini. Terima kasih Syafiq, terima kasih banyak-banyak. Okey, terlebih dahulu izinkan saya perkenalkan diri saya. Okey, nama diberi standard lah, dia punya ucapan kita. Nama diberi Abdul Haidi bin Abdul Hamid. Okey, saya berasal daripada daerah Kota Marudu, membesar di daerah Kudat, bersekolah di SK St. Peter Kudat, SMK Kudat, SMK Abdul Rahim, dan juga seterusnya membesar di daerah Sempurna selama lebih kurang 8 tahun, dan kemudiannya melanjutkan pelajaran ke Universiti Malaysia Sabah, dan kini menetap di daerah Papar Sabah. Okey, so
bercakap mengenai sebelum kita pergi ataupun tajuk kita pada pagi ini berkaitan dengan kerjaya pilihanku pasca graduasi 2001. Okay. Untuk makluman semua adik-adik ataupun siswa-siswi yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini, saya sebenarnya adalah alumni di Universitas Sabah. Saya rasa kita batch keempat, ambilan 1998 hingga 2001, dan ketika itu saya mengambil kos ataupun bidang ataupun program dalam sekolah sains sosial ketika itu, sebelum dia bertukar kepada fakulti sekolah sains sosial dalam bidang antropologi dan sosiologi dan antropologi sosial sebagai major, dan pada ketika itu juga kami diberikan minor subjek dalam bidang psikologi sosial termasuk counseling. Okey, di awal di awal penubuhan IMS ketika itu saya masuk 1998 ketika itu. Universitas Sabah dalam proses bilang orang pembinaan infrastruktur, pembinaan program, pembinaan macam-macam lagi lah, okay? Dan saya antara pelajar graduan mahasiswa terawal lah, batch keempat. So banyak benda yang kami terutama saya sendirilah pernah alami, khususnya berkaitan dengan apa yang saya cakap, apa yang kita sering katakan sebagai survival. Survival ni, kenapa saya tekankan survival ni? Sebab pada ketika itu kami kena berdikari disebabkan oleh pertama sekali disebabkan oleh facilities lah, infra pada ketika itu, di mana asrama berjauhan daripada bilik kuliah, dan bilik kuliah pun bermacam-macam tempat. Contohnya ketika itu saya pada tahun 1 menginap di College KKYS sebelah Yayasan Sabah, dan kami punya bilik kuliah di Maktab Nasional ketika itu, kalau saya tidak silap disewa oleh pihak KMS lah kalau saya tidak silap. Dan sebelum itu kampus belum siap lagi, kampus utama atau kampus induk belum siap lagi, dan kami juga akan bergegas ke kuliah di sebelah KYS tu, sebelah atas. Kemudian kami juga akan berkuliah di Jalan Toran, Jalan Toran. Dan di akhir sesi pengajian pada tahun 2001 barulah kami berpeluang, saya rasa 2001 lah barulah kami berpeluang untuk belajar di dalam kampus secara awalan lah. Maknanya ada beberapa sekolah saja yang awal ditubuhkan ketika itu, antaranya sekolah sains sosial lah. So pergerakan daripada Kolej Kediaman di Kingfisher KKYS, kemudian kami ditempatkan di Kolej Kediaman Kurnia Perdana, dan ada ketikanya kami juga berada di Kolej Kediaman Indah Permai, dan berkuliah pula di Maktab Nasional di Kingfisher, kemudian di kampus induk yang baru dibuka ketika itu. Keadaannya sangat bilang orang dengan keadaan pembinaan, dengan keadaan infrastruktur dalam dan luar kampus tu belum ada lagi lah, maksudnya belum kawasan area YMS ni baru dibangunkan. So pada ketika itulah saya lah ketika itu belajar apa itu arti survival lah, di mana kita kena berdikari, kita kena bilang orang hati kering lah ke sana ke sini dan sebagainya lah. So itu adalah sebagai satu anjakan paradigma dalam diri saya lah, untuk terus membawa ataupun memimpin diri saya ini menjadi seorang individu yang kekal. Maksudnya individu dari segi, khususnya kalau kita bicara tentang kerjanya lah, itu antara elemen yang mendasari foundation saya lah, okay? Survival tu, pengalaman tu. So sebelum kita bercakap mengenai tajuk itu yang saya ingin sharekan pada pagi ini, berkaitan dengan kerjaya pilihanku pasca graduasi 2001. Okay. Sebelum itu, yang paling penting ialah macam mana kita mapping
maksud mapping ini macam mana kita kadang-kadang begini, sejak zaman persekolahan dulu, zaman sekolah, kita selalu bukan saya cakap dimomokkan, kita sering guru-guru sekolah kita sering mengatakan bahwa kamu belajar bersungguh-sungguh untuk kamu mencapai cita-cita dan impian masing-masing dalam bidang apa yang kamu mau, dan juga kamu adalah pelapis kepimpinan negara. Ketika itulah pada usia sebegitu, mungkin kematangan kita untuk memikir sejauh mana kita akan menjadi pelapis atau kepimpinan negara itu kita rasa macam betul kan? Begitu kan, seolah-olah macam bukan juga retorik lah, tapi seolah-olah macam pada ketika itu kita tidak melihat, kita melihat motivasi sebagai motivasi, tapi kita tidak melihat itu sebagai terlalu realistik, seolah-olah macam betulkah kita dapat capai kita ni, macam mana kita jadi pemimpin atau pelapis negara, perlukah kita masuk bidang politik dan sebagainya. Ketika itu terlalu skeptikal, terlalu banyak terlalu banyak perkara-perkara yang mengganggu, atau mungkin atas kelemahan ataupun kekurangan kita punya, apa orang kata ialah kita punya kefahaman tentang survival, tentang satu-satu maklumat itu membuatnya kita rasa janggal, terasa betulkah dan sebagainya. So kita letak ke tepi, dan bila kita berada di alam Menara Gading, di sinilah sebenarnya kesedaran itu timbul. Okey, bila kita daripada darjah 1 sampai kita ke 6, kita sering bertanya, besar apa cita-cita kamu jadi bidang, kamu mau terlibat dalam bidang kerja apa? Okey, Posnya kebanyakan lah, rata-rata akan menjawab, saya mau jadi doktor, saya mau jadi peguam, saya mau jadi cikgu, saya mau jadi itu dan so on lah kan. So tapi bila kita berada di Menara Gading, sebenarnya di sini adalah satu makmal yang saya anggap sebagai satu lab lah. Universiti ini adalah satu lab untuk kita berfikiran matang dan berfikiran untuk macam mana kita atur kita punya career kita sebenarnya. Okey, sebab keterbukaan kita keterbukaan ini bukan bermaksud kita ni benda-benda yang negatif pun kita terbuka, tapi keterbukaan minda kita berfikir secara realistis, berfikir secara ilmiah, berfikir secara research, berfikir secara bilang orang fakta, dan berfikir secara menggunakan elemen-elemen kemanusiaan. Itu sebenarnya mendasari kita punya jati diri itulah di dalam kampus. So itu yang berlaku dengan saya pada awal pada awal tahun 1. Saya rasa semester 1, saya rasa pada ketika itu saya masih tercari-cari arah. Okey, semester 1 saya masih tercari-cari arah. Bilang orang masih lagi honeymoon sebab dapat result STPM bagus 41R, dan kemudian dapat masuk U, kemudian dapat pula masa tu di poket sendiri, maksud saya daripada pinjaman dan sebagainya. Bilang kejutan budaya lah. Kejutan budaya bila kita rasa macam begini pula rasanya di universiti ini, begini pula dapat berjumpa dengan ramai kawan-kawan dan pelbagai karakter. Jadi saya boleh katakan pada semester pertama tahun 1 itu saya leka lah. Saya sendirilah, saya bukan leka dari segi leka apa, tapi kita masih tercari-cari arah. Kita belum dapat grade ataupun mapping lagi apa sebenarnya kita mau buat dalam tempoh kita berada dalam posisi di dalam kampus ni sebenarnya. Okey, sehinggalah saya dapat result semester pertama tu pointer yang agak kurang memberangsangkan, dan membuatkan saya muhasabah diri balik. Saya berfikir balik, cabaran di peringkat alam persekolahan ini dengan alam di Menara Gading ini sangat berbeza. Okey, di sekolah kita bercakap tentang achievement, macam mana kita mau capai target, sasaran dan sebagainya. Tetapi bila kita berada di dalam ini pandangan saya, sebab apa yang saya kongsikan pada pagi ini saya lebih pada saya punya pandangan lah. Okay.
apabila kita berada di Menara Gading, kita lebih kepada bagaimana kita mau membuatkan diri kita yang berkualiti, bagaimana kita mencari sesuatu, setup sesuatu yang kita punya sasaran itu dengan berkualiti dan memenuhi kehendak ataupun permintaan pasaran pekerjaan dan sebagainya lah, gitu. Tapi kita bukan menidakkan bahawa achievement itu penting, itu adalah satu keperluan. Cuma bila kita berada dalam kampus ini, ataupun bila kita menjadi seorang graduan yang telah sudah bergraduasi, sudah pastilah ialah kualiti kita sebagai graduan itu sangat penting, dan itu adalah antara elemen yang menjadi bilang orang aspek penting. Sama ada kita mau jadi pekerja, pencari pekerja, ataupun kita sebagai job creator, ataupun kita sebagai freelance individu, ataupun yang terlibat dalam bidang ekonomi dan sebagainya. Dan inilah sebenarnya mapping yang kita perlu buat bila kita keluar, dan sebenarnya membantu untuk kita develop kita punya career. Okay. Kita bercakap tentang pengalaman saya, macam mana saya boleh tersedar. Bila saya sedar keputusan semester pertama saya kurang memberangsangkan, dan saya melihat bahawa kawan-kawan pada ketika itu rata-rata 2.9 ke atas masa itu. Jadi perkara begini membuatkan saya berfikir, saya ubah saya punya strategi. Semester kedua saya go to bilang orang smart lah, play smart, dan juga work hard juga lah. Okay, apa yang saya buat? Saya memberi komitmen yang tinggi dalam aktiviti kampus. Satu, kedua, aktiviti akademik kita memang sebagai kita punya core kita sebagai pelajar universiti, kita kena pegang bahawa kita mesti akademik itu sebagai main, ya. Dan pada masa yang sama jangan menidakkan aktiviti-aktiviti yang bersifat yang boleh membangkitkan kita punya soft skill dan sebagainya, kemahiran insani dan sebagainya, melalui penglibatan dalam program-program yang banyak, sangat banyak lah ketika itu. Walaupun kami pada ketika itu pada 1998-2001 dalam jumlah yang tidaklah seramai sekarang ni, tapi ketika itu kami masih berpeluang untuk mengikuti program universiti dengan bilang orang dengan banyaknya lah. Contohnya terlibat dalam kelab dan persatuan, terlibat dalam aktiviti kelab persatuan mahasiswa sekolah sains sosial, terlibat dengan program-program sekolah dan sekolah sains sosial, terlibat dalam program-program kemahasiswaan dan sebagainya lah. Termasuk juga sukan dan sebagainya. So benda-benda itulah sebenarnya yang telah menjadi trigger kepada saya untuk mapping saya punya apa yang saya perlu buat selepas apa saya punya mission, apa kerja pilihan saya selepas saya bergraduasi. So pada ketika itu suka saya sharekan start semester 2 sehingga ke tahun akhir saya terlibat dalam beberapa kelab dan aktiviti. Antaranya saya mengikuti persatuan mahasiswa sains sosial, kelab sosiologi dan antropologi sosial, kelab pesisir barat, terlibat dalam sukan-sukan yang dianjurkan oleh pusat sukan UNES seperti bola sepak, olahraga dan sebagainya lah. Dan juga selain itu terlibat dengan program-program yang dianjurkan oleh pihak sekolah, misalnya dalam program-program bersifat bengkel, persidangan dan sebagainya, yang mana kita dilatih ataupun kita student ini diminta untuk menjadi urus setia, EJK dan sebagainya. Sama ada program itu kalau saya tidak silap saya pernah juga join ini persidangan peringkat antarabangsa lah, di mana saya menjadi terlibat sebagai sukarelawan lah. Okey, bercakap mengenai sukarelawan itu pun adalah satu perkara yang sangat bagus untuk siswa dan siswi, khususnya pelajar
siswa-siswi tahun 1 mula daripada sekarang untuk mengaktifkan diri dengan program-program kesukarelawanan. Banyak tuh, sama di peringkat fakulti ataupun di peringkat anjuran daripada kelab-kelab di bawah ACP dan sebagainya. Dan seterusnya juga saya suka terlibat dengan program-program yang dianjurkan oleh itu kena simpan. Program-program yang dianjurkan oleh pihak universiti, misalnya amanat visi, ada apa pada sebagainya, kena hadir. Sebab banyak benda-benda yang mungkin kamu rasa kadang-kadang kita tengok tajuk pun kita rasa macam saya pun pernah menjadi seperti siswa-siswi yang sedang belajar sekarang. Mungkin kita rasa tajuk tu macam tidak sesuai dengan kita. Tapi sebenarnya bagi saya sih lah, satu kesilapan besar apabila kita menidakkan bahawa program-program ini apa yang dilakukan ini tidak bermaksud. Bagi saya satu persepsi yang tidak sehat lah. Sebab di mana kalau kita tengoklah contoh setiap hari kalau kita pergi web UMS Nusa Tenggara, kita tengok banyak program-program yang dianjurkan. Contoh kita ada bengkel ini, program ini dan sebagainya yang kita boleh jadikan sebagai asas ilmu dan pengetahuan kita untuk kita simpan dan kita akan gunakan di akhir sesi pengajian kita, dan sebagai kita punya bilang orang Sabak peluru kan, peluru kita untuk mencari pekerjaan dan sebagainya lah. So saya minta lah, saya mohon semua pelajar ataupun siswa UMS yang mana bersama saya dengan saya pagi ini ataupun yang akan melihat sesi rakaman ini untuk sentiasa terlibat aktif dalam program-program anjuran pihak universiti, sekolah ataupun fakulti, dan juga mungkin PTJ yang lain seperti haluan pelajar dan sebagainya, yang mana ini adalah satu indikator ataupun satu kita punya value untuk meningkatkan value kita lah, macam saya cakap tadi, kualiti kita sebagai seorang pelajar, untuk kita bersedia menempuh alam kerja. Ya, sebenarnya benda-benda soft skill, benda-benda soft skill ini meningkatkan sebenarnya kita punya tahap pemikiran, kematangan, pengetahuan, kemahiran dan sebagainya yang kita boleh aplikasikan kelak. Mungkin kamu rasa tidak berguna pada hari ini, tapi sebenarnya dia sangat penting sebagai elemen-elemen yang akan membantu kita apabila kita berada di dalam pasaran pekerjaan. Okey. Kalau ada soalan, okay, waalaikumsalam. Sorry, baru ternampak. Thank you. 58 baru tahun 1. Ya, waalaikumsalam semua. Sorry. Terbaik sahabat tu. Okay, terima kasih. Kumpul soalan. Okay, boleh. Alright, okay. Kita berbalik kepada mapping kerja ya. Okay, bila saya start sudah saya nampak bahawa saya probek balik bahawa dulu cikgu sekolah pernah cakap, you nak jadi apa? Kalau you nak jadi apa? Kamu kalau besar kamu jadi apa kan? Saya ingat balik. Dulu saya berminat untuk menjadi seorang guru. Okay, dan bila saya berada dan saya terpanggil untuk memikirkan perkataan cikgu itu masa itu, kamu adalah pelapis kepimpinan negara. Bila saya berada dalam kampus, di sana saya rasa bila saya teraktif dengan program dan sebagainya, apa yang cikgu itu cakap, apa yang cikgu itu kongsikan dulu, sebenarnya satu kata-kata motivasi yang sangat ajaib lah bagi saya, kan? Bila saya berada dan saya aplikasikan sendiri, ketika itulah saya pikir, macam mana kita boleh jadi pemimpin negara kalau kita tidak berusaha, kalau kita tidak bilang orang, kalau kita tidak meletakkan diri kita ini, kita ada satu guide asas yang dibagi oleh cikgu itu. Okay, kamu mau jadi apa, dan kemudian kamu adalah pelapis pemimpin negara. Okay. Bila kita pegang, bila saya berada dalam kampus, saya pegang balik. Bila saya tersedar semester 1 itu apa yang berlaku, dan saya tersedar muhasabah diri, saya tengok balik, memang betul ada. So, macam mana kita mau jadikan dia sebagai realiti? Kuncinya senang, kita lah kena mengisi konten itu. Konten dalam untuk kita capai sebagai pelapis kepimpinan negara itu, kita lah yang mengisi dia sebenarnya. Dan kita dah ibaratkan kain putih yang masuk ke dalam kampus ni, dan kita lah corakkan
kita yang mencorakkan kemana, kita mapping kemana. Tahun 2 kita akan dapat apa, tahun 3 dan kita dapat apa, dan selepas ada kita bersedia untuk menawarkan diri dalam kita bersedia untuk dilepaskan dalam pasangan pekerjaan. Contohnya kan. So bila saya terfikir begitu, mulalah saya, macam saya bagi tahu, saya aktifkan diri dengan pelbagai program. Saya nak cakap, bukanlah bilang saya, kalau boleh kan, istilah dia kalau orang sahabat cakap, satu program pun saya tidak mau terlepas untuk saya mau ambil ilmu itu. Biarpun sekecil-sekecil program itu yang diadakan. Contohlah program anak angkat ke kampung Parapat Darat. Kalau ada kelapangan saya dan ngam masa ini dan sebagainya, ngam tidak mengganggu sesi pembelajaran, saya bagi. Ada sesi pertandingan di Kir Barat, saya ikut dan sebagainya. So benda-benda ini kita dapat ilmu yang kita belajar, khususnya ada 3 benda. Pertama, macam mana kita manage program. Katalah kita mau buat lawatan ke kampung ataupun di Pulau Bubul Sempurna, contoh. So macam mana prosesnya? Prosesnya kena ada tim, ada pembagian tugas, kemudian ada pembangunan karakter, kemudian ada dari segi budget dan sebagainya, benda-benda kita belajar sehinggalah program itu berjaya. Dan jangan takutlah bilang orang untuk kita gagal dalam melaksanakan tugasan, sebab tidak ada yang bilang orang bila kita diamanahkan kita pegang betul-betul, dan kalau kita gagal pun tidak bermakna kita ini akan menjadi seorang penggagal kan, dan penggagal lagi kan. Lalu itu adalah learning process. Kegagalan adalah sejarah yang membolehkan kita untuk terus menggali, belajar dan sebagainya. So benda-benda inilah saya mappingkan. Tahun kedua saya sudah write up, saya punya apa nih bilang orang, mapping saya. Saya ingin menjadi seorang pentadbir. Tidak kiralah pentadbir dalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Pentadbir. Saya sudah, sebab bila saya tengok potensi dalam diri saya ada unsur-unsur pengurusan, mengurus dan sebagainya, saya rasa saya punya passion, minat saya itu dalam bidang pengurusan itu terbit dari sana. Macam mana kita handle program dan sebagainya, buat itu, buat ini. Dan saya rasa saya mungkin dengan bidang yang saya ada, pembelajaran saya rasa bersesuaian lah, sebab bidang sosiologi, antropologi juga ada. Kita belajar mengenai, kita belajar tentang manusia, tapi ada bidang pentadbiran, pengurusan keorganisasian kompleks, walaupun tidak secara detail, tapi benda itu sebenarnya mengangkat kita punya minat untuk kita mau ke arah kerjaya apa. So bila saya tengok potensi dalam diri saya itu adalah untuk bilang orang dalam bidang pengurusan organisasi, saya melihat begitu. Walaupun saya punya mini thesis ketika itu tentang perayaan Raja Talipalah, konsep sosiologi pelancongan, tapi minat saya dalam bidang pengurusan itu sangat mendalam. So apa yang saya pikir, saya kena belajar semua, saya kena grade semua, saya kena, bukanlah kita mau bilang orang mau tangkap semua, tidaklah kita mengenal kita punya selipar kasut dan sebagainya, tapi sebenarnya istilah dia itu ambillah peluang sentiasa ada, cuma pilihan itu di tangan kita mau grade tidak itu daripada diri kita. Kalau kita ada kesadaran, kita boleh buat apa yang kita mau. So itulah tahun 2 saya sudah target, mungkin insyaAllah saya akan menjadi seorang saya berminat dalam bidang pentadbir. So untuk saya menjadi seorang pentadbir yang bagus, berkualiti dan juga ada ciri-ciri pengurusan dan kepemimpinan yang baik, macam mana? Dah saya bagi tahu tadi, jawapannya mudah. Target kita mapping bahawa tahun 1, 2, 3 di akhir kita sudah bersedia untuk masuk ke pasaran pekerja dalam bidang pengurusan dengan kelulusan yang ada. Konten dia ialah penglibatan aktif. Ikutlah program-program yang seperti saya cakap tadi, isilah dia. Jangan mudah bilang orang untuk apa ini, avoid sesuatu tanpa kita bilang orang melihat, dapat ini
Saya diminta untuk program saya psikologi ini diminta untuk berjumpa ke pejabat daerah untuk bertanya tentang kajian-kajian kemiskinan. Pada kamu miskin, kajian kemiskinan, apa kaitan dengan saya subjek? Tapi sebenarnya kalau dari konteks psikologi dan antropologi eksplisit dan implisit nih, di belakang gitu, macam mana kita deal? Kita deal dengan pihak pejabat daerah misalnya untuk mendapatkan data dan seterusnya, macam mana kita berkomunikasi dengan baik dengan pihak luar. So itu adalah lab kita di luar, lab kita di dalam, kita membina soft skill kita dengan program akademik dan sebagainya. Di luar tuh kita ambil peluang, sama ada macam saya tadi, sama ada program itu program daripada fakulti, sekolah dan jabatan ataupun universitas sendiri ambil peluang untuk berhubung dengan dunia luar. Sebab 3 tahun satu jangka masa yang sangat cepat. Bilang orang kadang-kadang itu yang macam kalau saya selalu bagi sharing kan, pelajar kita ini kadang-kadang sindrom yang dia hanya mau pergi kelas, cepat tidur, maka TP dan sebagainya. Itu kita mau elak. So dalam tempoh 3 tahun sangat singkat. So macam saya maklumkan tadi, ambillah peluang itu sebaiknya, ambil peluang belajar dan sebagainya, pergi. Sebab ada benda-benda yang mungkin bila kita deal dengan pihak luar, mungkin serambang 2-3 mata dia nampak, you belajar dan pasti kerja apa? Mau kerja apa kamu? Gitu. Pertanyaan soalan begitu. Dan mungkin itu adalah satu konteks yang kita boleh simpan untuk kita buat program dan sebagainya. So mapping itu saya sudah buat awal-awal. Kenapa saya suka cakap mapping kerja ini? Kenapa sesuai dengan tajuk ini? Itulah dia punya asas itu. Kita kena buat mapping. Kita buat mapping hala tuju kerja kita. Okey. Bila saya sudah selesai bercakap tentang penglibatan saya dalam kampus secara dengan orang secara tidak langsung. So apa yang berlaku bila saya sudah bergraduasi? Okay. Pada 2001 bulan Mac. Okey, untuk makluman semua sahabat-sahabat atau siswa-siswi yang menonton, saya tidak pernah menganggur sebenarnya. Sebab saya sudah mapping kerja saya. Okey, saat itu untuk makluman sebelum saya cerita pasal kita pasal itu. Untuk makluman semua, saya sudah bertugas di UMS ini sejak 2001 sehingga kini. Percaya atau tidak, 2001 saya grade, 2001 saya sudah kerja di ini sampai sekarang. Tapi degree saya terpakai pada 2007. Itu nanti saya cerita. Okey. Sebab bila saya sudah mapping, saya sudah target bahawa kita sudah bersedia untuk berada di pasaran pekerjaan. Kita sudah bersedia untuk menawarkan diri bekerja, sama ada bekerja sebagai macam saya katakan tadi, saya minat dalam bidang pengurusan, bekerja sama ada dalam bidang dari sektor kerajaan, swasta maupun dalam bidang kesawanan ataupun freelance lah ketika itu. Okey. Apa yang berlaku pada 2001, saya tidak menunggu lama sebab saya sudah bersedia. Saya akan kebiasaan saya, norma kebiasaan saya pada untuk mengambil peluang apa yang ada di depan mata. Sebab itu macam saya katakan tadi, saya di pusat kerja. Kalau saya sangat sensitif mendengar bila orang cakap, kalau orang tanya kenapa kamu tidak kerja? Tidak ada kerja sekarang, tidak ada peluang pekerjaan. Bagi saya jawapan yang salah dan silap. Pekerjaan sentiasa ada. Cuma macam mana kita mendefinisikan kerja itu sebenarnya dan menyesuaikan dengan keadaan ataupun peredaran semasa. Okey. Sejak dulu lagi memanglah kita nampak dalam list, ada orang cakap ada pengangguran bla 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 bla. Mungkin ada indikator dia. Tapi kalau kita deep dive, kenapa menganggur? Sebab sedangkan
pasaran pekerjaan pelbagai peringkat tuh ada. Tinggal lagi kita macam mana kita mau ubah persepsi kita bahwa kita ada degree, kita perlulah kerja dengan bila keluar ni kalau boleh ini sesuai dengan matching dengan kita punya program dan sebagainya. Kita mau gaji kita setimpal dengan kita punya degree. Kita ini tidak ada pengalaman. So benda-benda begini boleh dipikirkan, tetapi perlu diletak ke tepi. Sebab benda ini kita bercakap tentang saya cakap tadi survival. Macam mana untuk kita capai daripada kita mapping kerja kita, tidak ada konten yang kita isi dari itu. Macam mana kita mau realisasikannya. Okay. For sure lah kita kena ambil pengalaman. Bila ambil pengalaman kita bercakap pasal grade peluang. Bila bercakap grade peluang, maknanya kita tidak kisah. Bukan kita bilang tidak kisah kita ini takut dipandang rendah lah, ini graduan menganggur pula, asalnya apalah kerja ini tidak simpel. Bukan sebab begitu kita letak ke tepi. Sebab ini adalah survival kehidupan, survival kita sebagai seorang insan untuk bilang-bilang membangunkan kerja yang masing-masing. Okay? So mapping kerja itu sama maksudnya dengan apa yang kita cakap kerjaya pilihan saya pasca graduasi 2001 itu. Apa yang berlaku, syukur alhamdulillah pada ketika itu ada satu program yang telah dianjurkan oleh kerajaan ketika itu. Kalau saya tidak silap kerajaan ketika itu telah memperkenalkan skim pengangkutan pembantu pengajar. Dia macam-macam skimnya dibuat ketika itu, dan salah satu skim yang kerajaan buat pada itu skim latihan pembantu pengajar dengan allowance sebanyak 400 ke 500 lebih kurang pada tahun 2001 sampai 2003 kalau tidak. Tapi saya adalah batch awal SSPP masa itu. Jadi saya apply dan dapat kebetulan penempatan itu di Universiti Sabah. Okay, saya tangkap peluang. Saya grade saja saya tahu saya mau jadi terlibat dalam bidang pentadbiran dan pengurusan. Tapi saya kena belajarlah cari apa semua dan dapat nampak ada iklan tersebut saya isi dapat. Okay, so grade sejak 2001 dan masuk terus pilihannya semula melapor diri ketika itu di Jabatan Pendaftar silam mantan pendaftar ini ketika itu yang memberikan taklimat lah Datuk Abdullah masa itu. Okay. So selama 6 bulan kami dapat tawaran itu lah. Masa itu saya ditugaskan untuk membantu seorang lecturer lah. Kalau silap nama dia bukan kalau silap saya ingat Profesor Dr. Aziza Kasim. Okey. Kebetulan pada itu saya diminta untuk membantu Profesor Dr. Aziza Kasim untuk untuk skim itu selama 6 bulan. Selepas itu yang kebetulannya juga saya juga mengintai peluang untuk bilang orang kita kembangkan lagi kita punya career sebagai pembantu penyelidik. Okey. Pembantu penyelidik itu saya ditempatkan secara kontrak lah untuk 3 projek, iaitu illegal immigrant, intermarriage dengan marriage dengan buruh asing lah. Okey. Di Pusat Penyelidikan Etnografi dan Pembangunan. Di sana saya belajar segala-galanya daripada saya seorang bekerja di bidang penghantaran surat, PAR dan sebagainya. Saya tidak kekok, tidak malu dan sebagainya, tapi saya belajar dengan saya punya mantan ketua unit Profesor Dr. Aziza Kasim. Dan saya paling tidak lupa ialah apabila dia nasihatkan, dia pernah tegurlah marah. That's why saya cakap tentang quality. Bila ada satu ketika itu saya buat kerja macam ada saya terlepas pandang lah. Dan saya ingat dia punya nasihat ketika itu, dia bilang, Heidi, you apabila you kerja dekat atas tu, kalau begini cara you kerja, dia bilang, tak tahulah, gitu. Itu kata-kata dia yang sangat bilang orang yang saya pegang lah. Malahnya di situ saya ambil itu sebagai satu kata-kata bilang orang, suntikan untuk kita improve kita punya skill, kita punya pengetahuan, bahawa bekerja kita kena mesti
jangan leka, bukan leka, kita kena jaga kualiti kerja kita. Begitu. Tidak mesti, bukanlah tidak bilang orang kita ini tidak akan melakukan kesilapan, tidak, itu semestinya kita sebagai manusia. Tapi bilang orang, bila kita menghasilkan kerja itu, biarlah kerja itu memenuhi kriteria dan juga kualiti yang sebagusnya lah untuk kita persembahkan kepada kita punya ketua jabatan dan sebagainya. Itu benda antara saya belajar lah. Okay. Dan selepas itu, suka saya ceritakan bila mapping itu juga saya isi lagi bila berada di luar dalam bidang pasaran pekerja ni. Saya mula untuk mempelbagaikan pekerjaan. Okay. Saya RA. Okay. Di waktu office hour saya mengajar. Kan saya pernah cakap saya minat menjadi seorang guru. So saya ambil peluang lah untuk mengajar sebagai guru tuition di dua buah institusi swasta lah ketika itu. Dan juga pada masa yang sama, di hujung minggu Sabtu saya terlibat pula dengan kerja-kerja. Pada ketika itu saya mengambil upah sebagai enumerator lah, kirim data dan sebagainya. Untuk so, kebetulan saya juga adalah RA dan saya juga luaskan networking penyelidikan itu bila berjumpa atau dengan rakan-rakan researcher yang lain. Kan masa kita ikut kita punya ketua penyelidikan dan sebagainya. Pada ketika itu saya dapat offer daripada pusat penyelidikan IDS kan silap, dan juga pusat kasut kalau silap lah. Dan pada masa yang sama juga saya juga minat dalam bidang seni dan juga seterusnya bidang-bidang perekaan lah, buat tulis buku dan sebagainya. So multitasking yang saya buat. Cuma benda itu saya belajar dalam kampus secara langsung tidak langsung, dan saya anggap sebagai, dan dia boleh dikembangkan untuk saya meraih extra income lah ketika itu. So itu yang key point itu. Bila orang tanya kenapa menganggur, kenapa tidak bekerja, kenapa tidak bla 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 gitu kan. So kalau kita jawab simply bilang saya kerja, saya rasa sangat tidak berbaloi lah dengan keberadaan kamu dalam kampus yang bilang orang 3 tahun kalau kamu tidak mempelajari banyak selok belok, banyak ilmu daripada pencara-pencara, pegawai-pegawai dan juga pegawai-pegawai pelaksana dan sebagainya. Even rakan-rakan ataupun yang berlibat dalam pekerjaan-pekerjaan pelaksana pun boleh kita dapat pengalaman daripada mereka. Dan saya sendiri merasakan benda itu sangat membantu. Okey. Dan bila kemudian saya 2000 kemudian saya selepas saya tamat program di pusat penyelidikan, saya bertugas terus ke pusat penyelidikan dan inovasi sebagai pembantu tadbir juga dan juga penolong pegawai tadbir. Dan kemudian barulah 2007 itu saya rasa dengan 7 tahun tempoh saya 3 tahun di dalam kampus, saya mapping 7 tahun saya tidak berhenti berputus asa untuk mencari peluang menkerja. Akhirnya saya dapat tawaran jawatan sebagai penolong pendaftar dan ditempatkan di pusat di jabatan pendaftar, kemudian jabatan pembangunan dan penyelenggaraan, lepas itu PCP, dan sekarang di Pusat Kejayaan dan Alumni, Pusat Kejayaan dan Pembangunan Kesehatan Pelajar. Okey, so apa yang menarik ataupun apa yang saya mau kongsikan di situ, apa sebenarnya saya boleh relatekan, maksudnya kerjaya pilihanku pasca graduasi 2001. Semua benda ni semua di tangan kita. Okey, semua adalah pilihan kita. Dan bukan saya menidakkan bahawa soal lambat tidak lambat itu bukan itu rezeki, tapi maknanya dalam tempoh macam saya punya sesi perkongsian pun sebelum ini, pelajar tahun akhir dan ke bawah ni belum lagi terlambat sebenarnya untuk kamu kasih asah lagi kamu punya bakat. Kamu kasih bilang orang isi lagi kamu punya mapping kerjaya itu sebanyak dan semaksimal yang mungkin untuk kamu
gunakan sebagai kamu punya bilang saya cakap tadi seluruh lah, sebagai kamu punya bekalan apabila memasuki pasaran pekerjaan. Okay? So saya kongsikan lah 5 tips lah kan, tips ini saya akui sendirilah yang saya buat kan. Okay. Pertama sekali, jangan berhenti untuk berusaha. Maksudnya jangan mudah putus asa. Jangan kita kalah dengan bila orang cakap kau bidang begini tapi kau kerja begini. Jangan balik kampung pula bila kau grade apa kerja kau sekarang, berapa gajimu. Lepas itu nanti boleh tanya bila kau mau kawin, sudah masalah. Sudah kawin, bila kau berapa sudah anakmu. Panjang kan pertanyaan. Jadi kalau kita terikat dengan pertanyaan bukanlah kita tidak mau menjawab apa semua, tapi jangan karena soalan-soalan begitu kita putus asa, kita tidak mau untuk berusaha. Nanti kita cakap mapping kerja ya, kita kena berusaha. Usaha itu semasa dalam campus yang penting, terutama di sisi tahun 1. Dari sekarang lah kamu kena sedar diri, sedar ruang, sedar keadaan bahwa dunia punya pergerakan, punya era semakin berubah dan bilang orang sentiasa berkembang dengan laju. So kalau kita masih lagi di takut yang lama, masih lagi kita mikirkan kita ini mau disuap saja ataupun tidak ada rasa untuk berdikari, kita akan ketinggalan. Nanti baru kita teraba-raba, Allah misalnya dulu saya tidak begini, misalnya masa itu sudah terlambat. Tapi kalau kamu boleh recover, dia balik, tidak apa. Just why saya cakap tadi, kena berusaha. So usaha. Simpan usaha. Okay, satu. Okay. Kemudian kita nih, selagi mana kita hidup di dunia ini, jangan pernah berhenti untuk belajar. Jangan pernah untuk bilang orang saya lah paling hebat, saya paling best, saya lah paling champion dalam bidang perekaan, saya lah paling champion dalam pembikiran lagu, saya lah paling champion dalam bla bla bla. Jangan seperti itu. Kita kena turunkan ego. Ego itu untuk kita kasih bagus, kita punya level of confidence, bukan ego yang sampai kita bilang orang lupa daratan dan sebagainya. Ego itu membantu sebenarnya untuk kita menaikkan level confidence kita. Okay. Kita balik, tinggalkan yang ego itu. Belajar. Jangan pernah berhenti untuk belajar selagi kita selagi hayat kita nimba, dan belajar. Biarpun sekecil-kecil ilmu, biarpun kita belajar dengan kita punya paruh, kita punya kerani, kita punya pegawai, kita punya bos, kita punya pencara, kasih sama dia. Belajarlah sama dia. Setiap orang itu dia punya sesi pembelajaran makmal yang berbeda. Jadi mungkin sudut pandangan pembantu takbir begini, sudut pandangan bos begini, pengarah begini, sudut pandangan kawan-kawan sekelas begini. Dan kita tidak tahu kawan kita semahasiswa itu mungkin dia adalah penjual awam yang berhenti belajar sejak menanggung pelajaran. So jangan malu untuk belajar terus dan belajar. Okay. Usaha, belajar. Yang seterusnya, jangan lepaskan peluang yang ada. Jangan bilang orang tidak ambil peluang dan menidakkan cabaran. Okay? Betul, duhai Mazhab, betul sama. Zaman kita di Indonesia tuan banyak, betul, saya setuju. So, itu saya awal penceritaan saya tadi itu, saya cakap mengenai survival. Dan itulah yang menjadi saya punya foundation masa itu. Survival dan berdikari. Okay? Tapi tidak pas kita beralih ke zaman yang sekarang ini. So kena ambil peluang lah. Mana-mana peluang yang ada. Macam saya cakap tadi, ada diminta EJC untuk program majlis ramah mesra visi dengan kami mau pelajar daripada fakulti sekian 3 orang. Siapa you nak? Kamu kalau saya mau. Yang penting tidak menjejaskan. Ya betul tuan, generasi kedua, saya keempat. Saya terus akan ambil peluang tu. Tapi for sure time management kena pandai jaga pengurusan masa, pengurusan kuliah dan sebagainya, itu kena pandai. Tapi maksud saya
Biarlah jalan seiring, tapi jangan kita menidakkan cabaran. Ya betul tuan, jangan memilih kerja, betul kira. Okay. Keempat, networking. Okay. Simple as a simple-nya. Okay. Sebab begini, kadang-kadang bila kita dalam campus ni, dulu lah macam zaman saya pun pernah belajar kan, kita sama. Simple lah, yang kita punya kos ni 30 orang, saya dulu 30 orang. Saya masih kejar orang, saya ni yang masih ada kontak dengan orang. Itu simple je lah, bukan belum yang cakap tadi kita disuruh berhubungan pusat jabatan pendidikan, bla bla bla, kita kena keluar outing di mana. Itu jangan cerita, itu makmal yang besar untuk kita buat repo kita punya networking. Okay. So kawan kita 30 orang, di mana ada orang sekarang? Di mana Henry? Di mana Iswandi? Okay. Di mana kawan-kawan kita yang lain? Nama tu mungkin terlupa lah, tua sudah kan, ingat lupa. Tapi kami ada grup Ansor 1998-2001. Kami boleh berhubung. Kami berada di Merauke tepat, dan kebanyakan kawan-kawan saya adalah guru, yang antaranya impian saya dulu lah. Begitu. Right? Dan yang kelima, sosiolah, jangan takut datang. Dalam kehidupan ini tidak ada manusia yang akan berjaya tidak. Mungkin 1 dalam 1000 lah kali dia berjaya. Tapi sains yang paling bagus ialah bila kita menemui kegagalan. Tapi bila kita temui kegagalan itu bukan bermakna kita putus asa, down. Tapi kegagalan itu sebagai satu loncatan, sebagai satu kita cakap anjakan paradigma, sebagai kita punya petikan motivasi lagi. Kenapa saya gagal ya? Kenapa kita buatnya? Mungkin ada benda-benda yang kita terlepas pandang. Macam saya cakap, bos saya cakap dulu, Heidi, saya tak tahu lah apa beli kerja atasan sekarang. Saya pernah kerja dia. Jadi saya ingat balik, betul lah apa Liza cakap. Gitu kan. So jangan takut gagal. Dan kalau kita simpan ego itu sebagai satu keutamaan, memang kita tidak boleh lah kita susah kita menerima teguran orang lain kan. So macam mana kita mau maju? So yang paling penting adalah jangan takut gagal dan mencuba. Okay, mencuba. Cuba je sampai berjaya. Macam saya cuba. 2007 barulah degree saya terpakai. Tetapi masa itu saya sudah masak, saya sudah renung sudah untuk saya bercakap di depan, untuk saya bila saya menghadiri pelbagai temu juga kan dan sebagainya. Tapi bila kita sudah renung itu, kita rasa macam level of confidence kita tinggi. Kita rasa kita pandai lah. Maksudnya kita tahu kadang-kadang bila kita tahu bila penemu juga tu bagi soalan pun kita boleh tahu dia ni sama ada dia mencuba kita, dia provoke kita ataupun dia memang saja mau keluar soalan, mungkin dia pun tidak ada idea nomornya soal contoh lah begitu kan. So yang paling penting ialah benda ni lah, usaha, belajar, ambil peluang dan cabaran, networking dan jangan takut. Yang pastinya tawakal dan doa itu sangat simpan dalam hati. Walau apapun agama yang kita anuti dan sebagainya, sudah pasti tawakal dan doa itu macam saya sebagai umat Islam, kita berdoa. Okay? Sebaik-baiknya kita berdoa, kita sudah berusaha dan sebagainya. Tapi jangan pernah untuk berhenti berusaha. Okay? Jadi tips ini sebenarnya yang menjadi foundation ada 4 sebenarnya asas kepada untuk kita pegang usaha, belajar, ambil peluang, jangan takut gagal. Networkingnya asas dia ada 5. Ini saya pegang sendiri. Yang pertama sekali jati diri. Okay? Jati diri ini sangat penting. Bukannya bilang artificial artikel Anita, bukan. Jati diri ini macam mana tadi saya dibentuk dalam acuan survival. Survive, berdikari. Itu jati diri saya. Saya kena berusaha macam mana pun kan? Saya kena berusaha juga untuk kejar kita punya impian kerjanya kita. Okay? Kemudian disiplin. Disiplin ini adalah foundation yang kamu cakap lah kan. Saya sendiri pun masih juga bukan juga bergelut dengan disiplin. Disiplin kena jadi sebagai elemen kita. Bila disuruh buat kerja on the dot, siap. Tidak boleh buat
kita kena terus terang dengan kita punya tutorial, dengan kita punya bos dan sebagainya, kan? Dan juga disiplin ini membentuk kita untuk menghasilkan kerja yang berkualitas. Okay. Seterusnya yang ketiga ialah integriti. Ini sangat penting. Bila kita ada jati diri, bila kita ada disiplin yang tinggi, pasti sekali ialah integriti kita mesti pegang. Sebab bila kita menjadi seorang siapapun, guru kah, pejabat awam kah, kerja kah, businessman kah, freelance kah, dan sebagainya, kalau tidak ada integriti, tidak ada bilang-bilang tidak menjaga kita punya kita punya ialah benda-benda yang melibatkan ketulusan dalam pekerjaan dan sebagainya, akan membunuh kerja yang kita. Okay? So integriti itu sangat penting sebagai kita punya dasar asas. Itu yang saya pegang. Okay? Integriti dari segi keuangan, makanan tuh dengan keuangan, masa bekerja dan sebagainya. So yang seterusnya prinsip. Yang keempat, ini saya pegang lah. Ada jati diri, ada disiplin, ada integriti, kena ada prinsip. Prinsip sangat banyak. Prinsip apa yang kamu mau gunakan dalam kamu punya pekerjaan atau diri kamu sendiri. Sama ada prinsip kita ini, bilang orang ketegasan. Kita ada prinsip bahwa buat kerja itu biarlah sampai siap, sampai mendatangkan hasil. Contohlah apa prinsip yang kamu pegang. So kalau ada prinsip yang kita simpan ataupun yang saya tadi asas tu, jati diri, disiplin, integriti, prinsip, orang akan susah untuk bukan orang akan susah apa kan, kadang-kadang kita ni kalau kita berdiri sebagai seorang yang berupaya untuk menjadi seorang pemimpin ataupun bukan tidak pemimpin dalam mana-mana agensi dan sebagainya, kalau tidak ni kita akan mudah diruntuhkan kita punya kesabaran. Mulalah kita akan konflik, walaupun konflik itu sebenarnya bagus, tapi bukan pada kadar yang boleh menjatuhkan kemeruntuhan organisasi kan. Konflik perlu, okay, tapi perlu untuk penambahbaikan. Okay. Jadi kalau kita tidak ada asas ataupun foundation ini, mungkin kita akan mudah tidak ada, bilang orang tidak ada pendirian. Begitu. Senang dipengaruhi dan sebagainya tanpa meletakkan asas-asas pemikiran yang logik dan realistik. Okay? Bila ada asas ini saya bagi tips juga lah. Sebenarnya bila kita ada 5 tips tadi itu dan asas kepada tips-tips tadi itu, 4 tadi itu, sebenarnya dalam konteks kerja yang saya pilih sekarang ini dalam membina kita punya kepimpinan semua. Okay? Kita berusaha tips tadi, kita berusaha belajar, ambil peluang dari cabaran, bina networking, tidak takut dengan kegagalan, dan kita asas kita ini kita simpan dengan jati diri, disiplin, prinsip, integriti. Akhirnya kita akan membina kita punya ciri-ciri kepemimpinan kepimpinan yang baguslah, yang positif. Maka lahirlah kita katakan sebagai ada karisma ini sebagai seorang pemimpin. Bukan kita mau kejar sampai ke tahap begitu, tapi dia akan datang bila kita on track untuk membuat kita punya meeting kerjanya tadi tersusun sistematik, dan di akhirnya kita nampak orang akan nampak kita punya kepimpinan, karisma kita, orang akan nampak kita punya kualiti dan inovasi kita, macam mana gaya pemikiran kita, kemudian dari segi kecenderungan kawalan emosi dan sebagainya lah, begitu lebih kurang. Okay. Dan seterusnya, bila ada kita dapat bina kepemimpinan itu, sebenarnya yang membuatkan saya bilang orang memilih bila kita ada meeting kerja, bila saya buat begini sebenarnya, dan memilih dalam bidang pentadbiran dan pengurusan ini, sebenarnya dia didasari oleh 3 elemen penting ya. Sering saya bilang orang kita tidak perkara ini, dan pastikan benda ini juga di suatu sisi jadikan sebagai pegangan untuk bila kita berada dalam komuniti warga kampus ni, khususnya dengan
sesama pelajar, staf dan pensyarah dan sebagainya, komunikasi. Komunikasi sangat penting. Kalau kita tidak ada komunikasi, kita tidak bergaul, kita tidak ada dan sebagainya, macam mana kita akan bekerja kelak di luar? Macam mana kita akan berhubung? Macam mana kita membina jaringan networking? Tanpa komunikasi, ialah komunikasi ini kita ada komunikasi secara alamiah, komunikasi secara physical. Tapi kedua-dua itu pun memerlukan komunikasi is ada. Kalau kita tidak gunakan sebaiknya, kita akan tinggalnya, kita akan take off, kita tidak akan dapat peluang-peluang yang kita ataupun planning yang ataupun sasaran yang mungkin kita capai. Kemudian bila kita ada komunikasi, kita juga perlu kolaborasi, kerjasama. Kolaborasi sangat penting. Bila kita buat komunikasi dengan baik, kita akan mula memperkenalkan diri kita akan mula membuat kolaborasi dalam pelbagai bidang. Sama ada ialah kalau kamu di jabatan ataupun kamu dalam mencari kerja dan sebagainya, kamu ambil peluang kolaborasi ini untuk begini-begini sekian. So itu elemen-elemen yang sangat penting yang boleh kita ambil. Okay? Kemudian sudah pastilah ini pun selalu saya selalu kongsikan yang berkaitan dengan teamwork. Okay? Dalam apapun organisasi kerja yang kita buat, sudah pasti yang kita pilih, sudah pasti jangan menidakkan keperluan teamwork. Jadi kita tidak akan boleh duduk seorang-seorang dalam hutan ataupun di hutan dari mana-mana seorang tanpa kerjasama yang lain. Tidak mungkin. Okay? So jangan bilang orang segan dan silu untuk menghulurkan salam tangan, untuk bilang orang dah berkomunikasi, sudah berkolaborasi. Bagilah kerjasama yang sebaiknya. Walaupun kita ini ketua jabatan, walaupun kita ini pengarah, walaupun kita ini pensyarah, walaupun kita ini staf, walaupun kita ini kumpulan pelaksana, walaupun kita ini pelajar, yang paling penting ialah macam mana kita build up kita punya teamwork. Bila ada semua ini yang saya tadi, barulah kita akan merasa bilang orang hasilnya. Kenapa saya pilih bidang ini? Sebab saya sudah buat meeting kerjaya pilihan saya pasca graduasi ialah yang ini. Macam mana yang berjaya saya capai? Inilah sebabnya, inilah penceritaannya, inilah perlu saya terapkan dalam diri saya, inilah perlu saya isi cerita-cerita dalam sepanjang saya bangunkan kerja saya sehingga ini pada pandangan saya. Dan benda ini kalau dirasakan bagus untuk kamu dan boleh membuka minda dan membuka peluang kamu untuk bilang orang mencuba, silakan. Dan saya rasa tidak ada yang mustahil kalau dia dilaksanakan dengan bersungguh-sungguh lah kan. Okay. So saya rasa jam sudah menunjukkan pukul 11. Sebentar lagi kita akan tamatkan lah. Okay, tapi kalau mungkin ada 1, 2, 3 soalan boleh lontarkanlah sekarang. Mungkin mana yang saya boleh jawab, saya jawab lah insyaAllah. Mana saya boleh sharekan lagipun ini based on saya punya pengalaman. Dan juga untuk kerja sekarang saya bertugas di Pusat Kerjaya dan Pengurusan Pelajar, pembangunan keselamatan pelajar, khusus kepada bahagian kebolehpasangan graduan dan juga industri. Dan ialah selama tempoh 3-4 tahun ini banyak benda perkara yang saya telah pelajari dan saya telah apply, dan mungkin boleh dikongsikanlah dengan rakan-rakan kalau ada mungkin masa kesesuaian dan sebagainya, mungkin kita boleh share pada tajuk-tajuk yang lain lah insyaAllah. Tapi yang pasti macam kawan sahabat saya kata Duho Imaza tadi, jangan memilih kerja. Kerja itu sentiasa ada, jangan pilih kerja, betul. Okay? Dan saya sudah terangkan secara panjang lebar tadi. Ambillah peluang dan sebagainya berdasarkan tips yang saya berikan tadi itulah. Kemudian dalam sepanjang tempoh COVID ini memang dia satu cabaran besar lah, tapi sebenarnya dia juga mewujudkan peluang. Saya sudah mencubalah, antaranya ialah saya try untuk bilang orang saya bila kita based on contoh, bahkan bila kita cakap kita yakin bahawa benda itu kita buat. Saya try untuk bisnes online bundle. Dan saya try dan alhamdulillah saya punya tim berjaya lah juga bilang orang mendapatkan sedikit bilang orang ekstra bilang orang kan untuk bilang tengok macam mana potensi-potensi yang
dicetuskan oleh COVID nih melalui era-era IR 4.0 ni lah. Maknanya penggunaan IT ni, penggunaan ini kan bisnes secara alam maya, digitalize dan sebagainya ini sebenarnya mampu untuk menjana pendapatan lah, pendapatan sampingan. Kalau mau buat serius pun saya rasa tidak masalah. Banyak produk-produk yang boleh dijalankan, dilaksanakan. Saya rasa pusat alumni pun sudah memanggil ramai yang alumni yang berjaya dalam bidang bisnes online sepanjang tempoh COVID ini. Dan untuk dari segi kerjaya pula, macam di pusat kami ni juga kita ada program-program upskilling lah, program meningkatkan kemahiran yang dianjurkan oleh pihak kerajaan, sama ada penjana sertifikat, penjana PES dan sebagainya, high impact credit employability heavy. So siswa-siswi khususnya pelajar tahun akhir jangan lupa lah untuk bilang orang mengambil peluang untuk tambah lagi to fulfill dan upskilling lah kan, dan juga aktiviti kesawanan yang sama dalam dan luar kampus. Dan juga ya terima kasih Duhai Manja ya terima kasih. Dan juga banyak juga kita punya grooming session lah. Kita ada finishing school, kita ada macam-macam yang dianjurkan oleh oleh kita punya PTJ lah, untuk kita develop career sepanjang anda berada di sini. So apa yang penting sekali, kita balik kepada basic tu, mapping lah kerja anda sekarang, mapping lah. Buatlah pemetaan anda mau jadi apa, gancap anda, kamu punya itu galur, kamu ingin capai impian untuk bekerja dalam bidang apa-apa dan sebagainya, buatlah. Itu adalah sebagai asas untuk kamu membangun kerja kamu. Dan yang seterusnya sebelum kita tunggu soalan yang mungkin ada soalan-soalan lagi, kalau tidak apa. Mungkin dari segi bilang orang sedikit sumbangan motivasi lah untuk anda. Ini based on saya punya pengalaman juga lah kan. Okay. Peluang dan ruang itu sebenarnya sentiasa terbuka, sentiasa ada. Okay. Sama ada kita mau menutup mata, membuka mata sebelah, atau membuka mata dua-dua. Saya rasa paham. Okay. Maksudnya dari sudut manapun anda pandang, tidak terpandang, itu bukan jadi sebagai satu hal yang, walaupun pandang mata, pandang sebelah mata, tapi kalau kamu fokus betul-betul, peluang itu anda boleh dapat ilmu ataupun anda boleh dapat apa yang anda inginkan. Walaupun anda menutup mata, tapi anda dengar peluang, oh di sana ada peluang kerja bla bla, betul kan tidak? Kalau anda tidak, maksudnya kamu tidak bisa tapi terdengar di telinga, kamu mau ambil peluang itu, ya insyaAllah. Apatah lagi kalau kamu nampak depan mata kamu peluang kerja ya di bla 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 bla, terus kamu grab begitu. So itulah kata-kata motivasi dari saya lah. Maksudnya dari apapun sudut pandangan kamu, yang penting peluang dan ruang itu sentiasa ada. Pilihan di tangan kita, di tangan kamu. Apa yang anda mau jadikan, apa yang anda ingin jadi selepas anda bergraduasi 2020 ataupun 2021, semua di tangan anda. Okay? So saya rasa itu saja daripada saya. Oh, satu lagi lah mungkin saya beri konfirmasi. Pada masa yang sama juga, kalau kamu ada minat, misal kata kamu ada minat, ada bakat lah, macam saya contoh dalam bidang seni, saya ada bakat dalam bidang seni dan juga penulisan lagu, lirik dan sebagainya. Buat dia sebagai satu kamu punya ekstra kamu punya kemampuan. Kamu bekerja dengan bagus. Maksud sama, bila kamu ada passion yang minat, sebab kenapa kita begitu? Orang selalu lupa bahawa darjah kegembiraan kita untuk melaksanakan kerja itu datang dari pelbagai sumber. Okay? Dia poso lah yang dari segi kerohanian, kekeluargaan itu kita tidak menolak lah. Itu memang asas foundation kepada kegembiraan kita untuk bekerja. Sebab kita bekerja untuk satu kerana Allah Ta'ala, kemudian untuk menyara kehidupan keluarga dan sebagainya. Dan pada masanya misalnya kita membantu tonik kegembiraan kita itu melalui minat kita. Kalau kita minat dalam bidang sukan, buatlah betul-betul.
walaupun Anda bekerja, tapi Anda ada masa lapang, buatlah. Berniaga, Anda berminat, buat. Anda bekerja lebih berniaga, kalau dapat mengisi, dapat membantu, buat. Dan benda itu sebenarnya dapat memberi darjah kegembiraan yang tinggi kepada Anda, motivasi kepada Anda. Begitu juga halnya dengan saya. Pada saya berminat dalam bidang penulisan lagu, lirik dan banyak lagu-lagu dan lirik yang telah saya hasilkan sampai ke peringkat mainstream lah. So, benda-benda ini walaupun dia sebagai sampingan, tapi membantu lah untuk dalam saya katakan tadi, nilai sebenarnya memberi tonik lah ke darjah kegembiraan kita untuk kita melaksanakan kerja yang lebih bagus ini. Soal kita dihargai tidak dihargai itu bukan kita mau kejar atau ukuran, tetapi yang penting kerja kita berkualiti, kreativiti, inovasi, dan juga memenuhi kita punya aspirasi diri, dan akhirnya memberi satu bilang orang perkhidmatan yang baik. Sama ada Anda bekerja dalam pekerjaan swasta dan sebagainya, di mana Anda bekerja itu dengan adanya tonik-tonik sampingan ini untuk Anda meningkatkan darjah kegembiraan Anda. Begitu. So, apapun itu sejak daripada saya untuk perkongsian pada hari ini. Kalau ada sebarang 1-2 soalan, saya tunggu sampai 11, sedikit lagi lah. Kalau ada soalan, kalau tidak kita close kita punya sesi pada pagi ini. Kalau ada lah, kalau tidak ada, saya tunggulah 1 minit begitu, 1 minit 2 minit. Okey, sambil-sambil saya menunggu 1-2 soalan tu, saya minta juga kerjasama semua, sama ada yang melihat secara online sekarang ataupun selepas program ataupun selepas ni, kalau boleh minta bantuan untuk untuk maklum kamu, dulu kita adalah Pusat Kerjaya dan Alumni, dan kita sudah split. Sekarang kita ada 2 entiti berbeza lah, Pusat Alumni dan juga Pusat Kerjaya dan Pembangunan Kesusahan Pelajar. Saya mohon kerjasama semua yang mendengar sekarang ini ataupun yang selepas secara offline ni nanti, tolong like lah page kami, sebab banyak informasi yang terkini kami akan sharekan lah di dalam page tersebut. Okey, so terima kasih banyak. So kalau tidak ada, okey, saya tunggu lagi. Okey, kalau tidak ada, mau kumpul-kumpul soalan. Mana soalan itu, Wendy? Mungkin terjawab sudah kali kan? So, saya rasa itu saja daripada saya. Saya tidak ada soalan sudah. Saya harap message yang saya sampaikan berdasarkan pengalaman pribadi saya sendiri. Terima kasih Duhai Mas Zah, terima kasih. Pengalaman yang saya kongsikan ini sedikit sebanyak, macam saya katakan selalu, 3 benda yang kita kita kena ingatlah. Satu, saya selalu pesan lah, iaitu ilmu kan. Saya selalu pesan ilmu yang kita ada ni, yang kita dapat ni, jangan kita simpan di sini saja. Kalau boleh share dengan kawan-kawan. Semoga ilmu yang kita share ini akan memberi manfaat lah kepada semua. Kemudian jangan kita kedekutlah untuk berkongsi ilmu. Jangan kita kedekut untuk berkongsi ilmu dengan sesiapa saja. Jangan anggap ada ilmu yang kita ada itu sebagai ilmu yang kalau boleh kita aja yang menjadi starring dia lah. Begitu, tidak boleh. Kita mesti kongsi, sebab kita akan pergi, orang semua akan pergi, dan legasi kita, macam cikgu saya bagi tahu, kamulah pelapis kepimpinan negara. So inilah buktinya. Maknanya benda apa yang cikgu saya beritahu dulu menjadi realiti lah. Bila saya pun macam sukar dia untuk percaya bahawa saya bekerja di Menara Gading ni lah, begitu. Okay? Dan semualah siapa-siapa pun sama, tidak kira apa bagai sektor. Jadi lakukanlah kerja tu dengan penuh amanah dan tanggungjawab, dan sharelah ilmu-ilmu anda tu dengan subordinate masing-masing. Okay? Dan yang ketiga ialah sebelum saya menutup ialah selain daripada MS Newton mau saya layankan dulu. Okay. Selain dari MS, mana lagi tempat tuan yang berminat? Apa maksud dia berminatnya?
setakat ini Polsio lah UMS ini tempat kita bekerja. Yang lain-lain tempat itu tempat kita dia dalam Lancung. Goroh jauh ya. Semua tempat pun kita minat. Okay. So yang last kali ialah kita isi ilmu dan kedekut ilmu, dan kemudian kalau boleh ilmu yang kita ada itu kita kembangkan lagi. Maksud saya kita perbesarkan lagi dia punya pengetahuan. Jangan kalau kita tahu satu benda ni kita akan statik dengan satu benda saja. Macam kalau kita tahu untuk buat design apa-apalah, kita statik itu saja, tapi kita kembangkan lagi ilmu design kita tu. Budi design ini, design untuk ini, design dan sebagainya. Begitulah maksudnya. So itu saja daripada saya. Saya akhiri sesi saya pada pagi ini dengan ucapan jutaan terima kasih kepada anda semua yang masih kekal mengikuti saya secara sekalian, dan juga kepada pihak Pusat Alumni Universiti Malaysia Sabah kerana sudi menjemput saya sebagai seorang alumni Sekolah Sains Sosial batch keempat 1998-2001 untuk berkongsi, dan setelah sekian lama saya menunggu peluang ini untuk sharing dengan rakan-rakan alumni dan juga pelajar-pelajar kohort semasa yang ada di kampus ketika ini. Dan diharap walau apapun cabaran keadaan kita yang berlaku sekarang ini bukanlah satu bilang orang pinpoint untuk kita leka lalai ataupun tidak mau berusaha atau menjadikan alasan COVID ini sebagai satu alasan yang membunuh kita punya mapping kerja kita. Tapi sebenarnya COVID inilah sebenarnya adalah satu trigger yang sebenarnya memberi kita satu signal bahawa kita kena berdikari, berusaha, dan jangan mudah berputus asa untuk melaksanakan apa juga bidang ataupun apa juga kerjaya pilihan anda pada masa hadapan. InsyaAllah saya doakan anda semua semoga sukses, dan setakat itu saja buat kali ini. Kalau ada rezeki dan kesempatan kita akan berjumpa di sesi saya lain, dan saya halalkan segala ilmu atau pengalaman yang saya akan pada anda semua pada pagi ini. Dan insyaAllah kalau ada yang berminat untuk mencari ataupun mendapatkan sesi-sesi bilang orang perkongsian begini, bolehlah kontak pihak kami di Pusat Alumni dan juga Pusat Kerja dan Pembangunan Kesan Pelajar Universiti Malaysia Sabah. Okay. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat pagi. Terima kasih.